dia berhenti, di situ aku duduk. Jadi orang semua tak ada rasa. Untuk berjalan, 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 berjalan. Tiba-tiba berhenti, duduk. Untuk pastikan lagi, dibangunkan untuk, dia berjalan, patah balik tempat tadi, duduk. Macam inilah tempat yang Allah nak suruh Nabi duduk. Di rumah siapa Nabi duduk? Nah, cepat. Cepat. Maka Nabi pun tinggal di rumah cepat tuan, -tuan. Betul dapat air mineral, salah kena belanja air mineral sekotak. Ya, yeah. okay, G. ini hadiahnya kat depan ambil ini. Air mineral untuk Haji. Dan namanya Abu Ayub Al-Ansari. Abu Ayub ni meninggal kat mana? Hah? dekat Istanbul. Sekarang dia punya kuburnya ada di Istanbul. Okey, di kota Istanbul. Nama tempat daerah itu pun namanya Ayub, E Y U B, Ayub. Baik. Tinggal berapa lama tinggalnya? 7 bulan. Baik, tuan-tuan, kita lajukan lagi. Dalam perjalanan setelah itu, tuan-tuan, baginda bangunkan negara Madinah. Nabi diangkat menjadi pemimpin. Tadi kan dah ramai orang, maknanya orang, -orang dah ramai, Nabi diangkat menjadi pemimpin. Tiga perkara yang Nabi bangunkan untuk membina Madinah. Tiga perkara Nabi gunakan untuk bina negara Islam Madinah sebagai sebuah negara yang berdaulat dan yang bertamadun. Yang pertama, Nabi persaudarakan Muhajirin dan Ansar. Muhajirin yang datang daripada Mekah masuk ke Madinah disedarakan, dikawankan, dibaikkan dengan Ansar yang memang asal penduduk Madinah. Disaudarakan Abu Darda kawankan dengan Salman Al-Farisi Sayyidina Abu Bakar dengan sahabatnya Nabi dengan Sayyidina Ali Abdul Rahman bin Auf dengan sekian dan sekian Begitulah tuan-tuan disaudarakan Maknanya saling tolong-menolong, bantu-membantu Tuan-tuan semua Setelah itu yang kedua Nabi bangunkan Masjid Nabawi Bina negara Madinah Pertama dengan persaudaraan Yang kedua dengan Masjid Lambang kepada hubungan rohani Hubungan dengan Allah Yang ni rambang hubungan Sesama masyarakat Dan yang ketiga Nabi bangunkan Madinah Dengan Kedaulatan Perlembagaan Dan undang-undang Atau dalam bahasa kita Keluruhan Keluruhan Perlembagaan Nabi ha? Keluruhan lah saya sebut Ke saya sebut apa? Keluruhan Keluruhan keluhuran perlembagaan. Okey, maka baginda membina piagam Madinah. Dalam bahasa Arab disebut Sahifah Al-Madinah. Dekat situ disebutkan hak orang Islam apa? Hak orang Yahudi apa? Dan semua orang setuju. Bila dah setuju, semua orang telah mengiktiraf ini perlembagaan negara. Jangan ada siapa-siapa mencabuli perlembagaan ini. Kalau siapa mencabulinya, dia layak untuk dikenakan tindakan dan dikira sebagai pengkhianat kepada negara. Ternyata beberapa tahun selepas itu orang Yahudi langgar perjanjian kontrak sosial yang telah dimeterai. Hadirin semua, itu maka berlakulah perang-perang kecil selepas dari Petrusia. Nabi tinggal di sana kemudian bina Madinah. Umur baginda Nabi sallallahu wa alaihi wasallam wa pada usia baginda 54 tahun. Apa berlaku pada usia 54 di sini berlakunya syariat jihad. Mana jihad disyariatkan? Satu. Kemudian di sinilah berlakunya perubahan kiblat. Daripada mana? Daripada Al-Aqsa ke Kaabah pada tahun 54 tahun, usia 54 tahun. Kemudian berlakunya syariat zakat. Lama tuan-tuan zakat ni lewat baru disyariatkan. Kemudian azan disyariatkan. Di sinilah tahun Saidina Ali karamallahu wajha berkahwin dengan anak Nabi sallallahu alaihi wasallam bernama Fatimah radhiyallahu anha. Kahwin. Selesai. Dan pada usia ini berlaku satu peristiwa besar namanya tuan, -tuan tengok bina bina negara bila 50 54 baru setahun tubuhkan kerajaan sudah berlaku perang badar kubro pada bulan Ramadan Tuan, tuan boleh bayang baru nak bertapak kuat dah berlaku perang badar perang badar pula menyaksikan tentera Islam sikit orang kafir banyak dan sebenarnya bukan nak perang pun Sebenarnya bukan nak berang. Nak ambil balik harta yang dirampas oleh Abu Sufyan. Abu Sufyan ingat dia nak dikenal berang. Dia pun hantar utusan pergi Mekah. Cakap ke orang Mekah. Orang Madinah ajak bergaduh. Tanpa persiapan, akhirnya berlaku pertemuan. Tetapi Allah menurunkan para malaikatnya. Memenangkan umat Islam. Pendeknya cerita. Umur baginda Nabi SAW 55 tahun. Apa yang berlaku? Di sini berlakunya syariat faraid dan di sini juga berlakunya pengharaman arak. Kemudian berlaku apa lagi? Ya ini di sinilah berlakunya tuan-tuan perkahwinan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Sayyidah Hafsah bintu Umar. Anak Sayyidina Umar. Perkahwinan Nabi dengan Hafsah. Umur Hafsah pada waktu itu 20 tahun. Umur Nabi sallallahu alaihi wasallam berapa tahun? 25 tahun. Okey. Dan pada tahun ini juga dikatakan lahirnya cucu Nabi yang pertama iaitu Hasan radhiyallahu anhu. Baik, usia Nabi sallallahu alaihi wasallam 56 tahun. Catat sebelah sini. 56 tahun. Ya ini berlakunya peristiwa dan pada bulan Syawal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berkahwin dengan istrinya yang bernama Ummu Salamah. Ummu Salamah ni siapa? Bekas isteri Abu Salamah. Ingat tak yang tangan tercabut tu? Okey, ak ah, tu maknya. Setelah meninggal Abu Salamah, dia pun berdoa dengan doa yang diajarkan oleh Nabi, "Ya Allah, berilah aku pahala di atas musibah-musibah, musibah, musibah, musibah kematian suami." dan gantikanlah aku dengan yang lebih baik daripadanya. Ternyata dia memang dapat yang paling baik, yaitu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Okay, berkahwin dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan pada tahun ini dan, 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 pada tahun ini berlakunya dikatakan Hussein bin Ali dilahirkan. Baik, usia baginda Nabi SAW 57 tahun Berlaku peristiwa yang amat besar dalam keluarga Nabi yang amat boleh dikatakan menyakitkan. Menyakitkan. Peristiwa apa? Ha? Ya, fitnah terhadap Saidah Aisyah. Namanya hadis ifk. Hadis ifk apa? Tuduhan zina terhadap Saidah Aisyah dengan Safwan bin Mu'attal. Dalam perang, masa balik perang, dalam perjalanan Sayyidah Aisyah cari loket kalungnya yang hilang, tertanggal. Dia pun pergi seorang-seorang. Orang tak perasan, orang angkat. Apa namanya tuan-tuan? Tandu tu. Angkat balik. Sebab Sayyidah Aisyah ni orangnya tak gemuk, tak berat. Jadi macam angkat tu sama je. Dia orang pun balik. Rupanya Sayyidah Aisyah keluar pergi cari kalungnya. Bila dia seorang tertinggal, ada sahabat yang paling hujung sekali dan memang ini biasanya tugas orang hujung untuk cari kot-kot ada orang tercicir, barang tercicir dia ambil bila dia tengok ada seorang wanita dia pergi dekat rupanya isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu dinaikkan atas kenderaannya balik pulang ke Mekah ke Madinah sampai di Madinah orang-orang munafik mengambil peluang ini untuk fitnah Sayyidah Aisyah dia kata Aisyah telah berzina dengan Safwan bin Mu'attal lalu tuan-tuan peristiwa itu amat menyedihkan Aisyah kata Aisyah aku menangis siang dan malam kerana tuduhan yang tersebar cepat di Madinah Sehingga mataku tidak lagi boleh mengeluarkan air mata Sedih sangat Isteri Nabi tuan-tuan Setelah berlalu beberapa minggu Barulah turun ayat daripada surah Nur Yang membersihkan Saidah Aisyah Daripada perbuatan zina Kata Aisyah apa dia tuan-tuan Tengok tuan-tuan Saidah Maryam Maryam Ibu kepada Nabi Isa Macam mana dia dibersihkan daripada tuduhan zina bayi dalam buayaan itu bercakap. Betul? Nabi Yusuf, macam mana dia dibersihkan daripada tuduhan zina dengan uh, Zulaikha? Baju tu siapa yang bagi cadangan? Bayi. Dia kata kalau betul ini daripada sini dan sini. Tetapi kata Aisyah, aku dibersihkan oleh Allah daripada zina melalui wahyu. Bukan melalui bayi. Lebih, lebih, lebih luar biasa. Kata Sayyidah Aisyah. Baik. Kemudian berlaku di sini perang Ahzab. Perang Ahzab. Okey, berlaku juga tuan-tuan dalam peristiwa perang Ahzab ini, tuan-tuan iaitu perang Ahzab antara perang yang besar, perang yang mengakibatkan satu pakatan besar di kalangan orang-orang musyrikin Mekah dan Yahudi sekali untuk lawan Nabi tetapi Allah kalahkan mereka semua dengan angin kencang yang bertiup. Selesai. Sambung lagi. Hadirin semua, berlaku pula peristiwa usia baginda 58 tahun Iaitu riba diharamkan Pada waktu ini, Nabi telah mula menyampaikan surat-surat dan utusan kepada raja-raja besar Di Ethiopia, di Syam, di Mesir, di sana untuk sampaikan Islam kepada mereka Di Rom, di Parsi, utusan dilakukan Kemudian Berlakunya di sini perjanjian Hudaibiyah Tuan-tuan Hudaibiyah ni dalam kawasan Miqat. Kalau kita nak buat umrah, antara yang boleh buat adalah Hudaibiyah. Bahkan dikatakan antara apa tempat Miqat yang paling afdal adalah Hudaibiyah. Yang paling dekat, Tan'im. Yang paling baik, Hudaibiyah. Hudaibiyah. Hadirin semua, apa ada di Hudaibiyah? Di Hudaibiyah ini peristiwanya adalah Nabi nak buat umrah. Bila nak buat umrah, ajak para sahabat pergi. Dalam perjalanan nak pergi buat umrah, sampai berita kat Mekah Nabi datang nak lawan, nak perang Nabi bukan datang nak perang Lantas mereka menghantar wakil Nabi pun jumpa mereka Lantas mereka kata macam inilah Kita berdamai buat perjanjian Apa perjanjiannya? Tahun ini kamu kena balik Tak boleh buat umrah Tahun depan boleh buat umrah Satu perjanjian Perjanjian kedua Iaitu apa? Kalau ada orang Madi Mekah pergi ke Madinah Tak boleh tak perlu dipulang Tapi kalau orang Madinah masuk ke Mekah Terbalik kalau orang Madinah masuk Mekah, tak perlu pulang. Kalau orang Mekah masuk Madinah, kena keluarkan balik semula. Tuan-tuan, bagi dia setuju pula. Sahabat waktu tu ada yang tak bersetuju, tapi akhirnya semua akur dengan keputusan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ternyata perjanjian Hudaibiyah adalah kunci, kunci terbukanya kota Mekah. Okey, dengan hikmah tersebut. Saya nak rekaskan tuan, ini ada cerita Azab ada cerita. Tapi saya masa tak cukup dan hadirin semua pada peristiwa usia Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dalam peristiwa tahun ini baginda telah berkahwin dengan isterinya bernama Maimunah. Nama isteri-isteri Nabi, kata kuncinya apa? Makan lobak makin sehat mana ada itu tukar habis satu. Selak tontonan selak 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 selak. Sawi dengan lobak sehat. Tu ya. Makan sawi makin sehat tontonan itu. Sawi dengan lobak sehat. Tu ya. Baik. Kawin dengan Saidah Maimunah pada usia sekian. Baik. Hadirin semua kemudian pada usia Nabi sallallahu alaihi wasallam 59 tahun. Tontonan di sini berlakunya perluasan Masjid Nabawi. Perluasan Masjid Nabawi. Di sinilah cubaan seorang Yahudi bernama Zainab bin Al Harith meracuni Nabi pada makanannya. Daging. Nabi suka makan daging bahagian mana? Peha. Lantas orang Yahudi ini dia hidangkan bagian peha banyak, letak racun. Ketika baginda nak makan, daging itu berkata Aku telah diracun Daging cakap Tuan-tuan ingat? Daging cakap Ini mu'jizat bagi Nabi Kita makan, daging tak ada kata Aku banyak kolesterol, tak ada Kita yang hentam, bagi kolesterol naik Bagi tidak tak ada Nabi, aku telah diracun Lalu Nabi kata kepada Zainab bin Haris Yahudi tadi, adakah kamu tak keracun? Ya, malu dia Tuan -tuan, Kerana diketahui perbuatannya tadi dan pada tahun ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berkahwin dengan Sayyidah Ramlah. Okey, Sayyidah Ramlah dan pada tahun yang sama berlaku keislaman Abu Hurairah. Dan di sinilah berlakunya perang Khaibar. Perang Khaibar ni tuan-tuan perang yang besar berlawan dengan orang Yahudi. Dan tuan-tuan dalam usia ini Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wa wasallam berlaku peristiwa mimbar menangis. Tahu memang menangis? Saya cerita dekat kuliah maghrib baru ni. Siapa yang datang kuliah maghrib, ingat. Siapa yang datang tapi tak ingat, maknanya lupa. Hadirin semua. Ketika baginda khutbah, khutbah, siap khutbah, datang seorang lelaki kata, Ya Rasulullah, aku nak buatkan mimbar yang baru, yang lama ni dah usung. Dah usang. Usung lah, usang. Dah usang nak buatkan yang baru. Maka dia pun buatkan yang baru pada khutbah seterusnya Nabi gunakan mimbar yang baru. Nabi gunakan yang baru. Nabi khutbah. Sedang-sedang khutbah, satu masjid dengar tangisan kanak seperti bayi. Menangis, meri merin merengek. nangis. Semua orang cari mana? Bayi tak ada, bayi tak ada. Nabi turun daripada mimbar, lalu pergi ke mimbar yang lama, lalu baginda usap macam bayi. Diamkan. Tuan, rupanya yang menangis adalah batang kayu kurma yang menjadi teras mimbar lama tadi. Okay? Bagi usap dan bagi dia mengatakan kamu nanti bersama di dalam syurga lebih kurang begitulah tuan-tuan. Dia punya tawarannya kepada okay, lantas beliau diam. Katanya kalau Nabi tidak diamkan ia pasti sehingga hari ini dia menangis. Kenapa dia menangis? Kerana berjauhan dengan Nabi. Dulunya Nabi gunakan ia dekat dengan Nabi. Sekarang Nabi pergi kepada kayu yang baru. Yang lama itu menangis kesedihan. Kata para ulama, kalaulah kayu itu memahami apakah itu cinta dan rindu, bagaimana kamu seorang manusia tidak faham apakah itu cinta dan rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka boleh jadi kayu itu lebih baik daripada kamu. Boleh jadi tuan-tuan boleh ha? jadi. Kiasannya lah begitu. Boleh jadi. Ha, uh, okay. Kiasan. Okay. Tapi kayu tu nangis betul-betul. Bukan kiasan Kayu tu nangis betul-betul nangis. Suara didengar satu masjid. Baik, sambung lagi. nak. Saya macam takut tak sempat. Sebab dia detik-detik yang akhir ni, detik yang lebih. Lebih mencabar. Uh. Okay. Baik, hadirin semua. Setelah itu baginda Nabi SAW berusia 60 tahun. 60 tahun. Pada usia ini berlaku keislaman Khalid Al-Walid. Okey, anak sulung Nabi meninggal namanya Zainab. Pada waktu ini Nabi dapat anak yang ketujuh iaitu yang terakhir namanya Ibrahim, lahir daripada Mariah Al-Qibtiyah. Kemudian pada usia ini juga berlaku peperangan Mu'tah. Jangan salah sebut Mu'tah. Mu'tah. Kalau terbalikkan huruf Mut'ah Lain Ni muktah Muktah dekat Jordan Tonton eh sinilah peperangan Tiga orang sahabat Nabi Syahid Pertama Panji itu dipegang oleh Zaid Zaid dibunuh Panji disambut oleh Jaafar bin Abi Talib Pegang dengan tangan kanan Tangan kanan ditebas Dipegang dengan tangan kiri Tangan kiri dipotong Dia pegang dengan kedua Bahunya Tonton Lantas ia dibunuh Maka matilah Ja'far dalam keadaan dua tangannya dipotong oleh musuh Dan baginda mengatakan Ja'far terbang di dalam syurga Dengan dua sayap yang dijadikan oleh Allah kepadanya Sebab itu ada gelaran Ja'far at tayyar yang terbang Baik, hadirin semua Kemudian pada usia baginda Nabi SAW Dalam tahun yang sama 8 hijrah berlakunya peristiwa Fathu Makkah Pembukaan kota Makkah Tanpa sebarang pertumpahan darah yang berlaku pada 10 Ramadhan. Bilangan yang ikut pergi Mekah untuk buat haji setelah perjanjian dicabul tadi seramai 10,000 ribu orang umat Islam daripada Madinah. Ikut Nabi pergi menuju ke Mekah. Hadirin yang saya kasih sekalian berlaku dalam peristiwa ini namanya Perang Hunain. Usia Nabi 61 tahun berlakunya Perang Tabuk. Kemudian berlakunya kematian Ummu Kalthum Anak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian tuan-tuan Di sinilah dalam perang tabuk ini Berlaku mukjizat besar Nabi Iaitu air keluar daripada jari jemari Ketika balik daripada perang Air tak ada Nabi kata buat sini bekas air Nabi masukkan tangannya Air mengalir daripada celah jari jemarinya Mereka ambil uduk minum sampai kenyang Daripada bekas air tersebut Pada usia Nabi SAW 62 tahun Berlakunya peristiwa Musailamah Al-Kadzab mengaku menjadi Nabi. Satu. Maknanya ada orang aku jadi Nabi. Dan pada tahun inilah juga Ibrahim meninggal dunia. Lahir dekat sini tadi. Usia 60. Lebih kurang. Ibrahim lahir. Usia 62. Ibrahim meninggal dunia. Umurnya berapa tahun? Setahun setengah sahaja. Kemudian meninggal. Okey. Hadirin yang saya kasih sekalian maka pada usia 62 iaitu jatuh pada 10 hijrah baginda telah melakukan khutbah yang terakhir namanya khutbatul wada' haji perpisahan nabi berkhutbah di atas bukit bukit Jabal Rahmah di kawasan Arafah di hadapan nabi Umat Islam yang dengar khutbah Nabi jumlahnya 120 ribu orang. Sahabat. Kan dah buka Mekah. Bila buka Mekah, orang masuk Islam ramai. Saya dihulu nafi dinillahi afwajah. Ramai masuk Islam. Jadi bilangan sahabat ramai. Nabi khutbah di atas bukit Arafah, eh bukit Jabal Rahmah. Di depannya 120 ribu sahabat dengan khutbah. Dengar khutbah. Nabi sampaikan. Seperti khutbah yang hampir terakhir. Pada usia Nabi sallallahu alaihi wa ala ali wasahbihi salam 63 tahun. Waktu tu Nabi balik ke Madinah dah siap buat haji, dah siap khutbah yang terakhir, khutbahnya isinya panjang. Tuan-tuan, khutbah taakhir Nabi balik ke Madinah Munawwarah. Sampai Madinah Nabi mula jatuh sakit. Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi ziarahi perkuburan syuhada Uhud Nabi kata salamun daru qaumin mukminin sejahtera ke atas kalian wahai orang-orang yang berada di Uhud kamu telah mendahului kami kami akan menyusuli kamu pula Setelah itu Nabi pun duduk di satu tempat berjalan Nabi duduk Nabi pun menangis terisak-isak bila Nabi menangis, sahabat bertanya Ya Rasulullah, apa yang membuatkan kamu menangis Nabi SAW kata, aku amat merindui saudara-saudaraku Maka sahabat bertanya kepada Nabi, Wahai Rasulullah, bukankah kami ini saudaramu? Nabi berkata, tidak. Kamu semua adalah sahabatku. Yang aku amat rindui adalah saudaraku. Yang datang selepas kewafatanku, beriman denganku, sedangkan tak pernah melihat wajahku. Siapa dia tuan-tuan? Kita semua. Nabi rindu nak bertemu dengan kita. Orang yang tak pernah nampak Nabi, tapi beriman kepada Nabi. Tuan-tuan, lantas Nabi pun dibawa pulang ke rumah Sayyidah Maimunah. Pada hari giliran di rumah Maimunah, Nabi semakin gering sakitnya. Maka Nabi minta izin kepada semua isterinya untuk dibawa balik ke pergi ke rumah Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Semua setuju bawa ke rumah Aisyah. Sampai di rumah Aisyah, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di Aisyah. Waktu itu Masjid Nabawi bising kecoh. Bising kecoh. Dengar kerana semua tanya apa khabar Nabi, macam mana Nabi, macam mana Nabi. Nabi tahu sahabat semua risaukan keadaannya. Lantas Nabi dipapah oleh dua orang sahabat bawa masuk ke dalam masjid. Sampai dalam masjid, Nabi pun berkhutbah. Boleh dikatakan inilah khutbah terakhir Nabi Sallallahu alaihi wa ala alihi wa baraka Hadirin semua Lantas baginda menyampaikan khutbah Khutbah yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu disebutkan dalam catatan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan dengar baik-baik. Kata Nabi, "Wahai manusia, nampaknya kamu seperti risau dengan keadaanku." Orang ramai menjawab, "Benar ya Rasulullah." "Wahai manusia, dunia bukanlah tempat pertemuan kamu dengan aku, tetapi pertemuan kamu denganku adalah di telaga Hauz." Demi Allah, Aku seolah-olah melihatnya dari tempat ini. Wahai manusia, bukanlah kemiskinan yang aku takutkan kepada kamu, tetapi yang aku takutkan kepada kamu adalah dunia. Iaitu kalau kamu berlumba-lumba kepadanya sebagaimana orang sebelum kamu telah berlumba-lumba terhadapnya, lalu ia membinasakan kamu sebagaimana mereka dahulu telah dibinasakan. Wahai manusia, bertakwalah kamu kepada Allah dalam hal wanita. Aku mewasiatkan kamu supaya berbuat baik kepada wanita maknanya isteri, Tuan-tuan. Kemudian baginda meneruskan, wahai manusia, sesungguhnya seorang hamba diberikan pilihan oleh Allah dengan dua pilihan, sama ada kekal di atas dunia ataupun kembali mengambil apa yang ada di sisi Allah. Lalu orang itu pun mengambil apa di sisi Allah. Apa maknanya Tuan-tuan? Nabi tengah cakap tentang dirinya. Tapi orang semua tak faham. Yang faham cuma Saya Abu Bakar. Kata Nabi, ada seorang hamba diberikan dua pilihan. Kekal di dunia atau kembali kepada Allah. Dan orang itu memilih kembali kepada Allah. Yang faham cuma Abu Bakar. Dia seorang je yang menangis. Orang lain semua diam. Hari ini semua, maka Nabi pun berkata, Nabi pun berkata, Nabi menyambung lagi dengan perkataan, kata Nabi SAW, Wahai manusia, tidak ada seorang pun di kalangan kamu yang berjasa kepada aku melainkan aku boleh balas jasa tersebut kecuali Abu Bakar. Aku tidak dapat membalas jasanya. Aku serahkan kepada Allah Taala. Semua pintu masjid hendaklah ditutup kecuali pintu Abu Bakar As-Siddiq tidak ditutup buat selama-lamanya. Lantas baginda mengatakan Hafizakumullah, Ayyadakumullah. Semoga Allah melindungi kamu, semoga Allah menolong kamu, semoga Allah menguatkan kamu. It itulah perkataan baginda yang terakhir. Kemudian Nabi kata, Pak sebelum tutup, kata Nabi, Sampaikan salamku kepada orang yang mengikuti ajaranku daripada kalangan umatku sampai ke hari kiamat. Nabi minta disampaikan salam Nabi kepada umatnya sampai hari kiamat. Hadirin semua, lantas dipapah Nabi SAW oleh sahabat ini. Dipapah oleh Nabi, Nabi papah sahabat ini dua orang bawa balik ke rumah Aisyah. Sampai di rumah Aisyah radhiyallahu anha Nabi memandang matanya ke arah siwak yang dipegang oleh Abdurrahman bin Abu Bakar. Dilihat Aisyah faham apa yang Nabi nak, lalu Aisyah ambil kayu siwak tadi, lalu dia lembutkan dengan lidahnya atau giginya, lalu disiwakkan kepada Nabi. Kata Aisyah, "Itulah saat terakhir ayliyku bercampur dengan ayliyu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Datang malaikat Jibril, datang malaikat maut untuk melaksanakan tugasnya, tapi masih diberikan pilihan ya Rasulullah." Allah menyampaikan salamnya dan Allah Taala menyatakan kepada kamu bahawa kamu ada dua pilihan pilihan untuk kekal di dunia atau kembali kepada Allah. Nabi kata ar-rafiqil a'la, ar-rafiqil a'la, ar-rafiqil a'la. Yaitu nak kembali kepada Allah, kekasih yang dicintainya yaitu kembali kepada yang kekal abadi Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan, malaikat menjalankan tugasnya dengan penuh terhormat kepada Nabi SAW waktu tu baginda mengatakan innal mauta lasakarat ataupun sebelumnya Nabi mengatakan mati itu amat-amat menyakitkan. Mati itu amat-amat menyakitkan. Kematian itu amat-amat menyakitkan. Hadirin semua, maka dicabutlah roh Nabi sallallahu alaihi wasallam atau dikeluarkan daripada tubuh baginda yang mulia. Matas Aisyah mengatakan, aku merasakan kepala baginda semakin berat. Maknanya apa? Sudah tidak ada roh. Tangannya terjatuh, kata Aisyah, dan dia pun tahu bahawa baginda telah pun wafat. Pada